Apa yang ditanam, itulah yang dituai. Guys, risaunya kita bila dengar banyak bencana alam seperti taufan, kebakaran hutan dan kemarau yang melanda dunia sejak akhir-akhir ini. Selain menyebabkan manusia kehilangan tempat tinggal dan menjejaskan kehidupan, ia mengancam bekalan makanan dunia. Semuanya disebabkan kesan perubahan iklim. Risau. Sebagai komitmen bagi mengurangkan kesan perubahan iklim, kerajaan GRS menyasarkan untuk menanam kira-kira 36 juta pokok. Setakat ini, hampir 4.5 juta pokok telah pun ditanam di seluruh negeri. Hebat kan kerajaan GRS? Semua aspek diberikan perhatian demi kesejahteraan dan kemakmuran rakyat serta negeri Sabah. Terima kasih GRS. Haji Ji, alap panah.